Kerajaan Sarawak bakal meneruskan projek rangkaian jalur lebar terbuka berkelajuan tinggi luar bandar ke kawasan Baram. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jari Tun Openg berkata, ia susulan kejayaan yang ditunjukkan menerusi projek rangkaian jalur lebar terbuka berkelajuan tinggi luar bandar Sebau. Jelas Abang Jari berkait projek pilot itu, kawasan luar bandar lain seperti Baram turut akan menjadi kawasan seterusnya untuk menikmati sambungan internet. Saya memang nak datang tidak ada notis dengan sidak dulu. Kerana saya dan rakan-rakan telah meluluskan peruntukan 13 juta untuk kita menyambung internet untuk kawasan Sebau. Dan selepas itu, saya sendiri mau tengok sama ada efektif ke tidak. Betul ke tidak? Sudah boleh. Tapi hari ini tengok sudah betul. Sudah boleh di Sebau. Saya rasa hari ini saya dah tengok sudah ada di Sebau. Dan kalau ini berjaya, kita buat tempat lain lagi. Satunya di Baram. Kawasan Baram kita akan buat ada di Sebau. Jadi Sebau ini adalah eksperimen dah. Kita coba dulu, tapi nampak dia successful lah, berjaya. Beliau berkata demikian semasa mengadakan lawatan ke tapak Sarawak Rural Broadband Network MyASRBN di Rumah Layuh KM20 Simpang Ulu Segan Bintulu pada Sabtu.